tanah subur di tepi titi tumbuh meriah si bunga melati. Sebelum saya teruskan bicara ini, izinkan saya memperkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani kepada barisan panel juri serta para penonton yang saya kasihi. Nama diberi Fatin Nur Fatanah binti Azmi. Anak didik dari sekolah menengah kebangsaan pelabuhan dengan kod sekolah saya CEA 4083. Seseorang yang gemar membaca sejak kecil dan bercita-cita menjadi data saintis yang berjaya. Dalam bidang akademik, saya paling menonjol dalam mata pelajaran sejarah. Manakala dalam kokurikulum, saya aktif dalam catur MSSD dan telah mewakili sekolah dalam program Pengkarya Moda peringkat negeri Pahang bagi sesi 2025. Sejak tingkatan 1, saya diberi kepercayaan sebagai pengawas sekolah dan kini memegang tanggungjawab sebagai biro keceriaan dalam organisasi pengawas sekolah. Kadang-kadang waktu tidak membawa jawapan hanya membiarkan kita menunggu hingga hati kita sendiri memutuskan untuk sembuh. Begitulah perasaan yang mengisi dada saya sebaik sahaja menyelami setiap halayan novel pada masa yang terhenti. Karya menyentuh jiwa oleh Osman Din, terbitan Iman Publication. Naskah ini bukan sekadar kisah peribadi seorang insan, tetapi satu perjalanan emosi tentang kehilangan, harapan dan cinta yang merentasi sempadan masa. Pada masa yang terhenti, karya Osman Din bukan sekadar sebuah novel. Ia adalah satu naskah kehidupan yang mengalir perlahan dalam lorong sama. Meresap ke dalam jiwa pembaca seperti embun yang menyentuh kelopak hati dalam dunia yang serba laju naskah ini mengajak kita berhenti seketika untuk merenung untuk merasa dan untuk memahami makna sebenar hidup harapan dan cinta Kisah ini berlatarkan dua zaman yang berjauhan, lebih setengah abad, tetapi disatukan melalui satu benang halus bernama surat. Di masa kini, kita bertemu Malik, seorang pemuda yang kehidupannya berubah mendadak apabila bapanya jatuh sakit tenat. Dalam suasana yang penuh tekanan, Malik terpaksa menggantung pengajiannya di universiti demi menjaga si ayah. Di saat rakan-rakan sebaya sedang mengejar impian, Malik memilih jalan sunyi memikul tanggungjawab, menangguhkan cita-cita dan menyembunyikan luka hati. Dalam keheningan malam, Saat emosi berkecamuk dan harapan terasa semakin malap, Malik menulis sepucuk surat malaikat maut. Ia adalah tindak balas dari hati yang terdesak, satu luahan tanpa niat untuk dibalas. Ia simbol kepada rasa hilang arah. Seperti bercakap kepada ketiadaan. Namun, yang mengejutkan surat itu menerima balasan. Bukan daripada makhluk gaib, tetapi daripada seorang gadis misteri bernama Kuntum yang mendakwa dirinya berasal dari tahun 1969. Pertukaran surat demi surat pun bermula. Setiap helayan menjadi cermin kepada perasaan terdalam. Dan setiap ayat menjadi pelita yang menerangi hati yang hampir gelap. Kuntum meskipun hidup dalam zaman yang penuh batasan terhadap wanita. Merupakan seorang gadis yang berani, empati dan penuh hikmah. Kehadirannya dalam bentuk tulisan memberikan Malik ruang untuk bernafas untuk memahami bahawa dia tidak keseorangan dan untuk kembali mempercayai bahawa kehidupan ini masih mempunyai makna. Melalui suara kuntum pembaca dibawa ke zaman lampau yang berbeza di mana wanita jarang diberi ruang untuk bersuara. Di mana harapan selalunya dikorbankan demi norma masyarakat. Namun, dalam keterbatasan itu, Kuntum menyuarakan pemikirannya, membina impian dan menyuntik kekuatan kepada Malik yang berada jauh di masa hadapan. Ia menjadi bukti bahawa suara wanita yang tenggelam dalam saman yang keras masih mampu menjadi penyembuh bagi jiwa-jiwa yang luka. Kekuatan novel ini terletak pada konflik batin yang halus tetapi dalam disampaikan melalui monolog dan pertukaran tulisan yang sangat menyentuh. Malik bukanlah wira yang gagah, tetapi dia mewakili ribuan anak muda hari ini yang terperangkap antara impian peribadi dan tanggungjawab keluarga. Dia melambangkan pergolakan dalam diri antara ingin hidup atau diri sendiri dan ingin hidup demi orang lain. Hubungan antara Malik dan Kuntum tidak berakhir dengan pertemuan fizikal. Mereka tidak bersua wajah, tidak menyentuh tangan. Namun, mereka saling menjumpai dalam ruang yang lebih tulus, ruang jiwa. Dan disitulah keindahan novel ini Ia menyampaikan bahawa cinta, harapan dan kehadiran Tidak semestinya berbentuk fizikal Ia boleh hadir dalam bentuk kata-kata Dalam empati, dalam doa Tidak pernah didengari tetapi tetap memberi kekuatan pada masa yang terhenti juga menyentuh persoalan besar tentang masa. Adakah masa benar-benar linear, atau adakah masa itu sekadar ilusi yang dikapalkan oleh hati kita sendiri? Dalam dunia ini, Malik dan Kuntum masa menjadi jambatan yang menyatukan mereka, bukan penghalang. Mereka membuktikan bahawa walau wujud di dua dekat berbeza, luka tetap sama, kasih tetap serupa dan harapan tetap relevan. Watak Malik menyentuh saya kerana dia mewakili ramai daripada kita yang memendam rasa, yang menangguh bahagia demi orang lain. Dan yang terlupa bahawa kita juga berhak untuk bermimpi. Kuntum pula menunjukkan bahawa suara wanita walau tenggelam dalam zaman yang keras tetap mampu menjadi cahaya buat insan lain. Novel ini mengajar saya bahawa waktu tidak selalu menyembuhkan luka tetapi dalam masa yang terhenti, kadangkala hadirnya seseorang walau hanya melalui kata-kata boleh membawa nafas baru yang kita tak tahu kita perlukan. Saya ingin akhiri bicara ini dengan satu frasa yang paling saya ingat dari naskah ini. Kita tak boleh memilih takdir datang mengetuk tetapi kita boleh memilih untuk menjawabnya dengan hati yang terbuka. Terima kasih Osman Din kerana menghadiahkan sebuah kisah yang memeluk emosi pembaca, menyembuhkan dengan kata dan membuka ruang untuk percaya bahawa harapan tidak pernah benar-benar mati. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.